Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel saya ini. Jutaan terima kasih kerana sudi singgah di sini. Saya mohon kerjasama kawan-kawan untuk menemani saya hingga akhir dan seterusnya subscribe, like dan komen sebagai tanda sokongan dan dukungan. Saya berdoa agar kita semua berada di bawah rahmat dan pemeliharaan Allah Azza wa Jalla hendaknya. Untuk kali ini, saya terpanggil melontarkan pandangan mengenai TKI Malaysia yang juga YouTube creator, yang memberikan pandangan mereka mengenai pengalaman mereka bekerja di Malaysia. Namun entah mengapa mereka diserang oleh sebahagian kecil netizen dan YouTube creator di Indonesia. Kenapa ya? Nanti kita bahas perkara ini. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita ikutinya. Tapi sebelum itu, kita ikuti dulu intro channel dan opening video. Jom kita. Alhamdulillah. Jutaan terima kasih kerana kawan-kawan masih terus setia menemani saya di sini. Harus diingat, pertemuan kita di sini bukan saja-saja, tapi telah diatur oleh Allah Azza wa Jalla sejak azali. Pasti ada hikmahnya untuk kita dan di masa depan yang memang kita tidak tahu waktu itu. Channel yang kawan-kawan singgah ini akan membicarakan soal kehidupan melalui segmen sketsa kehidupan, seni budaya, Fikrah Muslim, Ehwal Semasa, My Inside Story, short film dan telemovie. InsyaAllah, kawan-kawan akan dapat nilai tambah ilmu mengenai kehidupan. Sesungguhnya ilmu mengenai kehidupan tidak pernah diajar oleh mana-mana universiti di dunia ini. Ingat, kita semua pasti akan melalui pengalaman hitam dan putih. Tidak kira siapa kita, kita pasti tidak mampu menghindarinya. Sekiranya kawan-kawan ingin melihat jodoh semua video yang telah saya upload, kawan-kawan klik atas nama saya di mana-mana video saya. Pihak YouTube akan bawa kawan-kawan ke page YouTube saya. Kawan-kawan juga boleh tunggu di bahagian akhir video ini, di mana pihak YouTube akan mencadangkan kepada kawan-kawan video dari channel saya yang boleh diikuti. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita ikutinya. Tenaga kerja Indonesia atau ringkasnya TKI amat penting kepada kedua-dua negara, iaitu Malaysia dan Indonesia. Indonesia membantu Malaysia dengan menyumbangkan tenaga kerja yang kurang akibat pembangunan pesat berbagai sektor ekonomi. Sementara Malaysia dapat membantu Indonesia menawarkan peluang pekerjaan kepada rakyat Indonesia. Pejabat staf Presiden Indonesia berpendapat TKI Indonesia telah menyumbang kepada kestabilan dan pembangunan ekonomi Indonesia. Sehingga kini terdapat kira-kira 1.6 juta pekerja di sektor peladangan, kilang dan kosmetik. Ini tidak termasuk parti yang saya rasakan juga agak ramai di sini. Menurut Bank Data Indonesia, menunjukkan jumlah kiriman TKI Malaysia ke Indonesia sebelum pandemik COVID-19 sekitar 3 bilion US dollar atau 40 trilion rupiah setahun. Satu jumlah yang cukup besar dan sudah pasti dapat menyuntik perkembangan dan kemajuan ekonomi Indonesia. Tenaga kerja Indonesia di Malaysia harus merasa bangga kerana mereka bukan sahaja berjaya membina kekuatan ekonomi diri dan keluarga, malah membantu perkembangan ekonomi Indonesia itu sendiri. Jadi, tindakan beberapa orang TKI yang juga YouTube creator menceritakan pengalaman mereka bekerja di Malaysia tidak salah. Ini dapat membantu adik-beradik, kawan-kawan dan warga Indonesia lainnya merasa yakin dan selamat untuk datang bekerja di Malaysia. Di samping itu, TKI di Malaysia juga nyaman bekerja di sini. Bukan sahaja gaji yang diterima berjumlah jutaan rupiah, malah dapat tempat kediaman yang baik, makan minum senang kerana peniaganya terdiri daripada orang Islam. Berkomunikasi dan hidup sosial pun tak banyak masalah kerana bahasanya hampir sama. Keadaan ini, walaupun mereka berada di negara orang, tapi mereka pasti merasa nyaman seolah-olah mereka berada di negara mereka sendiri. Berlainan jika TKI itu bekerja di Jepun atau Korea sebagai contoh. Walaupun gajinya mungkin jauh lebih lumayan, tapi akan menghadapi berbagai masalah seperti makan minum, komunikasi dan kehidupan sosial yang jauh berlainan. Boleh menyebabkan TKI itu akan merasa terasing walaupun gajinya mungkin jauh lebih lumayan. Saya terpanggil setelah melihat beberapa orang TKI Malaysia yang juga YouTube creator merintih dan marah-marah. Mereka juga merasa kecewa di channel mereka kerana disanggah dan diserang kerana mereka hanya menyatakan pengalaman mereka ketika berada di Malaysia. Toha Channel, Miss Sari dan Sari Ting Ting, hanya sebut beberapa nama, sering membicarakan soal ini. Begitu juga Lee Jun Asmawi dan Ali Indo Malaysia yang pernah bekerja di Malaysia dan mendapat layanan yang sewajarnya juga membicarakan perkara yang hampir sama. Siapa hairan kenapa netizen itu harus mempertikaikan dan menyerang mereka, sedangkan mereka itu buat konten di channel mereka dan sekiranya mereka tidak suka dan tidak percaya, tak payah tengok. Kenapa harus mencipta perbalahan dan persengketaan? Kalau tak suka Malaysia, kenapa? Sedangkan berjuta rakyat Indonesia datang ke Malaysia dan kemudiannya bukan sahaja berjaya merubah keadaan hidup mereka dan keluarga, malah membantu pertumbuhan ekonomi Indonesia itu sendiri. Lagipun, kita serumpun yang berada di kepulauan Nusantara ini. Kami di Malaysia, baik orang Jawa, Minang, Banjar dan sebagainya, kami anggap orang Melayu. Malah kaum Cina dan India kalau berkahwin dengan orang Melayu dan menganut agama Islam, anak-anak mereka juga kami anggap Melayu. Adakah tujuan membuat konten perbalahan ini untuk menarik viewer yang ramai untuk mendapatkan bayaran dari YouTube? Banyak lagi konten lain yang boleh dibuat untuk mendapatkan bayaran. Bayaran yang diperolehi pasti dirasakan lebih nikmat kerana memberi manfaat kepada orang lain. Sudahlah. Apa yang dilakukan akan menimbulkan pecah belah di kalangan kita yang serumpun di Nusantara ini. Kita di Nusantara ini harus saling bantu, membantu dan bekerjasama supaya dapat membentuk ketumbukan yang kuat. Jika ini berlaku, negara-negara besar dunia akan menghormati kita dan pastinya mereka tidak akan berani mengkotak-katikkan kita. Jadi, buanglah sikap buruk dan mencipta perbalahan dan persengketaan sesama kita. Saya amat berharap Toha Channel, Miss Sari dan Sari Ting Ting, orang yang sama, Lee Jun Asmawi, Ali Indo Malaysia, bersabar dan pedulikan mereka. Mereka hanya beberapa kerat daripada jumlah pengguna media sosial Indonesia yang mencapai 190 1 juta lebih pada Januari 2022. Saya yakin lebih kurang 1.6 juta rakyat Indonesia yang sedang bekerja di sini dan berjuta yang sudah balik berehat dan mencapai kehidupan yang jauh lebih baik dari sebelumnya tidak akan bersama golongan itu. Malahan pejabat staf Presiden Indonesia juga berpendapat TKI Indonesia telah menyumbang kepada kestabilan dan pembangunan ekonomi Indonesia. Dan menurut data Bank Indonesia menunjukkan jumlah kiriman wang TKI Indonesia ke Indonesia, TKI Malaysia ke Indonesia sebelum pandemik COVID-19 berjumlah 3 bilion US atau 40 triliun rupiah setahun. Satu jumlah yang cukup besar dan pastinya dapat menyuntik perkembangan dan kemajuan ekonomi Indonesia. Berapakah sumbangan mereka yang menuduh TKI Indonesia yang juga YouTube creator itu pengkhianat? Jadi, saya sedih dan kecewa kerana TKI Malaysia malah TKI di negara-negara lain sanggup meninggalkan kampung halaman keluarga dalam usaha untuk membina kehidupan yang jauh lebih baik, bukan saja untuk diri dan keluarga mereka, malah secara tidak langsung membantu pertumbuhan ekonomi negara Indonesia itu sendiri. Saya yakin sekiranya TKI yang berada di seluruh dunia ini dapat menghicapi kehidupan yang agak selesa, bukannya yang terbaik, maka mereka tidak akan bersusah payah meninggalkan anak isteri, keluarga, kampung halaman, menyeberang laut untuk mencari rezeki. Cuma satu pesan saya kepada TKI di Malaysia, kerja baik-baik. Simpan duit untuk mencapai target yang dicita-citakan seperti buat rumah, pembiayaan persekolahan anak dan adik-adik dan mungkin juga simpanan untuk menjalankan usaha bila balik ke Indonesia nanti. Pesan saya juga kepada mereka yang belum datang dan ingin datang bekerja di Malaysia. Datanglah ikut saluran yang betul. Jangan datang sebagai pelawat, kemudian cari kerja dan tak balik. Itu sudah menyalahi undang-undang dan dianggap parti. Apalagi mereka yang menyelinap masuk ke sini juga dianggap parti dan bekerja. Dan bila bekerja pun akan merasa tidak aman. Malah takut-takut pun boleh bertindak lebih kurang. Jadi, jangan sekali-kali datang secara tidak sah untuk bekerja. Alhamdulillah, begitulah pembicaraan saya mengenai TKI Malaysia research netizen Indonesia, kenapa harus bersengketa. Ini dapat menenangkan hati kawan-kawan yang dikatakan pengkhianat. Saya juga berharap agar YouTube creator dan netizen yang menyerang TKI di Malaysia yang juga YouTube creator dapat bermuhasabah diri apa sumbangan mereka kepada Indonesia. Dari apa yang saya nampak, bukan saja TKI di Indonesia yang juga YouTube creator yang diserang, malah apresiasi dari Kepri yang membicarakan salah satu suku kaum di Indonesia, iaitu Melayu, juga diserang. Mungkin golongan ini tidak boleh dengar Melayu dan Malaysia. Apa salah Melayu dan Malaysia dekat mereka? Kita pun tak tahu. Saya rasa saya dapat baca, tapi tak payahlah mengerohkan keadaan. Saya berharap agar pembicaraan ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Toha Channel, Miss Sari, Sari Ting Ting, Lee Jun Asmawi, Ali Indo Malaysia, bersabar dan pedulikan mereka dan terus berkarya. Toha Channel, saya suka tengok channel awak yang bercakap jawab tok-tok orang Malaysia cakap. Kita jumpa lagi di live video nanti. Jutaan terima kasih kerana kawan-kawan sudi mengikutinya hingga akhir. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Bye-bye. Assalamualaikum.